Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Dikebut Official. Baik, beberapa waktu yang lalu ada seorang Malaysia yang mengatakan duit kamu murah begitu ya. Katanya ekonomi Malaysia itu bagus sekali, tapi ini ada sebuah berita tentang ASN atau pegawai negeri ya di Indonesia. ASN anak orang buh jenenge ya. Judulnya pegawai negeri ini mengajukan pinjaman ke pemerintah untuk urusan lebaran, seperti itu kawan. Sekitar 70.000 lebih. Baik, untuk menyimak videonya kita simak dulu, baru nanti kita komentari lagi. Jangan kemana-mana. Kamu murah, ya. Duit kamu murah, tahu tak? Dekat Indonesia duit kamu murah, duit kamu murah, tahu tak? Beban kos sara hidup yang semakin meningkat memaksa lebih ramai penjawat awam berpendapatan rendah dan sederhana mengambil pinjaman peribadi untuk menyambut Aidilfitri. Menurut Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa Datuk Seri Abdul Fattah Abdullah, sejumlah 70,000 penjawat awam telah membuat pinjaman baharu menjelang perayaan tahun ini, meningkat 10% berbanding bulan biasa. Fenomena ini bukan sesuatu yang luar biasa, di mana golongan yang hidup dengan pendapatan terhad, pilihan mereka semakin menyempit, sama ada berhutang atau mengorbankan keperluan asas demi menampung perbelanjaan perayaan. Dengan harga barang keperluan yang terus melonjak, ramai penjawat awam khususnya dalam grade rendah bergelut untuk memenuhi keperluan harian, apatah lagi perbelanjaan tambahan untuk perayaan. Abdul Fattah menjelaskan bahawa kebanyakan mereka tidak mempunyai simpanan kecemasan yang mencukupi, menyebabkan pinjaman menjadi satu-satunya jalan keluar untuk perbelanjaan untuk pakaian baharu, juadah Aidilfitri, duit raya serta kos perjalanan pulang ke kampung, di mana ia menambah tekanan kewangan kepada mereka yang sudah sedia terbeban dengan komitmen bulanan. Abdul Fattah menegaskan bahawa Angkasa menguruskan lebih 800,000 penjawat awam yang membuat pinjaman melalui sistem potongan gaji dengan jumlah keseluruhan potongan mencecah 1.2 bilion ringgit hingga 1.5 bilion ringgit sebulan. Ini membuktikan bahawa ramai penjawat awam bergantung kepada pinjaman untuk terus bertahan, bukan hanya ketika musim perayaan tetapi dalam kehidupan seharian mereka. Dalam laporan berita 757 sebelum ini, seorang pemerhati telah berkali-kali menegaskan bahawa rakyat semakin dihimpit dengan tekanan hidup kerana kenaikan kos yang mendadak dan ia tidak seiring dengan peningkatan pendapatan mereka. Menurut pemerhati, keadaan dilihat semakin buruk dengan adanya menteri-menteri yang mengeluarkan kenyataan merepek dan tidak masuk akal berkaitan kadar kemiskinan di negara ini. Mengulas lanjut, pemerhati sebelum ini turut mengkritik Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang didakwa tidak turun padang dan gagal melihat realiti kemiskinan yang dihadapi rakyat. Dengan data yang dikeluarkan Angkasa ini, ia jelas membuktikan dakwaan Rafizi hanya satu penipuan semata-mata, di mana masih ramai rakyat yang terpaksa membuat pinjaman peribadi bagi menampung kos hidup menjelang musim perayaan. Ini sekaligus membuktikan kenyataan Rafizi bahawa Melaka, Perlis, wilayah Persekutuan Putrajaya dan Negeri Sembilan mencapai status sifar miskin tegar hanyalah satu pembohongan besar. 70,000 penjawat awam berhutang demi raya. Kita ingat bila gaji dah dinaikkan, taraf hidup pun akan ada perbaikan. Hutang makin berkurang. Tapi tak bagi sesetengah orang. Bila gaji naik, gaya hidup pun nak kena berubah juga. Akibatnya apa tuan-puan? Lebihan duit gaji yang baru dapat tu terpaksa kita gunakan sebagai bayaran angsuran pinjaman peribadi yang baru. Normalisasi hutang ni dah jadi budaya dalam masyarakat kita. Apa yang kita risaukan, jika tak dibendung dari sekarang, akhirnya nanti penjawat awam akan jadi penghutang awam sepanjang hayat. Jadi kalau nak elak perkara ni berlaku setiap tahun, kenalah ada strategi kewangan yang lebih baik dan kita perbaiki kesilapan kita. Teringat kata-kata dari mentor saya, Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i, makin besar gaji, makin besar emosi. Persoalannya, gaji kecil atau besar patut bukan alasan untuk kita tak menabung. Kerana tuan-puan, menabung memerlukan disiplin dan juga pengurusan kewangan yang baik. Jadi tuan-puan, renung-renungkan dan selamat Hari Raya. Bolos saya untuk ilmu emas dan kewangan. Ya, sekali nak tak komen pula dengan isu yang korang tengok ni tengah bergegar, masih baru lagi berita ni panas-panas, iaitu 70,000 penjawat awam
terpaksa ramai orang terpaksa buat pinjaman. Tak kisahlah sampai tahap BNPL pun terpaksa buat pinjaman semata-mata nak melepaskan beli baju raya yang semakin mahal, kuih raya, barang-barang keperluan nak balik raya ni, nak servis kereta, nak kena tukar-tukar sikit, nak kena tacak-tacak rumah sikit. Benda-benda tu guys, sampaikan ada yang buat pinjaman. Terutamanya kalau korang tengok adalah penyewa awam yang bergerit rendah dan sederhana. So kita faham lah, gaji-gaji ni memang confirm tak cukup lah untuk diorang. Walaupun baru-baru ni kan kita tahu PM umum kata penyewa awam dapat bonus. So bonus tu taklah berapa sangat untuk mencukupkan pembelajaran keluarga. Jadi apa pendapat korang untuk tangani benda ni? Aku rasa kerajaan pun buntu, penyewa awam yang terpaksa buat pinjaman pun buntu. So apa idea korang nak bagi nasihat kewangan kepada mereka-mereka ni supaya tak terus terjerumus dalam isu gali lubang tutup lubang, ataupun Syashik buat pinjaman peribadi adalah sebagai macam painkiller untuk menyelesaikan isu raya yang sebenarnya bukanlah satu kecemasan. Apa pendapat korang? Tu komen sikit. Baik, sudah kita simak seperti itu videonya, bahwa ada 70.000 lebih pegawai negeri rendahan, gitu, pegawai negeri rendahan mengajukan kredit kepada pemerintah untuk keperluan lebaran. Ini cukup aneh yo. Tapi mereka menganggap itu bukan sesuatu yang aneh, bukan luar biasa, berarti sudah merupakan sebuah kebiasaan yo. Sebuah kebiasaan mereka untuk pegawai negeri yang posisinya rendahan mengajukan kredit untuk keperluan lebaran gitu. Karena kan saat ini apa-apa mahal seperti itu. Duit kamu murah. Tapi faktanya yang di Malaysia seperti itu, kawan. Kalau di Indonesia, kalau namanya ASN itu kan sudah lumayan toh. Serendah-rendahnya ASN, mereka juga dapat tunjangan hari raya, tentu cukup lumayan hasilnya. Tapi ini di Malaysia, dia merupakan pegawai rendahan ya, pegawai rendahan mengajukan kredit dan cicilannya sampai 1,2 1.200 ringgit. 1.200 ringgit itu kalau dirupiahkan mungkin sekitar, kita hitung 3.000 lah ya satu ringgitnya, berarti kali 12 3.600.000 itu cicilannya. Kita tidak tahu tuh gaji ASN di sana berapa ya. Tidak tahu, tapi yang jelas mungkin karena sebuah kebiasaan, dengan keperluan lebaran yang tidak sedikit seperti itu, seperti diberitakan tadi bahwa itu bukan suatu hal yang luar biasa. Sudah kebiasaan daripada mereka itu, meskipun sudah mendapatkan bonus, sudah dinaikkan gajinya, tapi tetap aja ngutang, judulnya kan gitu, tetap aja ngutang dengan cicilan yang cukup besar, 1.200 ringgit itu kan cukup besar. Itu untuk ukuran Indonesia berarti kan 3.600.000, 4 juta sebulan cicilannya, berarti itu gajinya mungkin bisa 3 kali lipat dari segitu gitu ya. Kita tidak tahu gaji pegawai negeri di sana berapa ya. Kalau pegawai negeri di Indonesia untuk awal-awalnya tuh mungkin hitungannya sudah 5 kali barang sekalian. Karena kan untuk pegawai swasta saja itu di Jakarta standarnya sudah 4 lebih, 43, 45 gitu. Itu standar Jakarta ya, standar Jakarta sebagai UMR, upah minimum regional seperti itu. Tapi kalau untuk ASN yang jelas jauh lebih besar. Itu saja di sana nggak tahu berapa. Tapi kalau untuk di Indonesia ya jarang lah terjadi berita bahwa ASN tuh utang untuk lebaran tuh, nggak ada lah, belum pernah terjadi ya, Tapi kalau di Malaysia tadi disebutkan itu merupakan sesuatu yang tidak luar biasa, berarti kan sudah biasa gitu kan, kejadiannya sudah biasa. Jadi ya biasa-biasa saja kan gitu. Dengan hutang sekitar 70.000 orang kan banyak, dan cicilannya 1.200 sampai 1.500 ringgit, itu kan banyak juga gitu kawan. Ini tidak tahu ya sebenarnya ini apa yang terjadi di sana. Katanya kan duitnya mahal, duit kamu murah di sana kan sudah maju, gajinya sudah pada gede, kok masih ngutang gitu kan. Kalau di Indonesia ASN tidak pernah lah terjadi berita seperti ini ya. Belum pernah terjadi, itu judulnya. Di Indonesia belum pernah terjadi. Oke ya, cukup sekian reaksi dari Pak Dekabut. Ada salah-salah kata mohon maaf, ada yang baik jadikan pelajaran, yang jelek buang saja. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Buat teman-teman yang selama ini mendukung Pak Dekabut, ya tetap dukung agar Pak Dekabut selalu semangat untuk mengupload video-video trending saat ini dengan penyampaian yang berbeda.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.